Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hai. So, berjumpa lagi kita di CS Tube Channel. Sebagai seorang cikgu ataupun guru, kita memang kena bersedia untuk melaksanakan PDP Norma Baharu. Okey, sebenarnya ada terlalu banyak kaedah alternatif terbaik yang boleh kita lakukan untuk melaksanakan sesi PDP secara maya atau online. Di dalam video cikgu sebelum ni, okey, cikgu dah kongsikan beberapa cara menghasilkan bahan PDP secara online. Antaranya adalah kita pernah buat tutorial macam mana cara nak guna Google Classroom. So sebenarnya antara banyak-banyak kaedah yang paling senang sekali adalah Google Classroom. Memang sangat senang kita guna dan majoritinya memang guna Google Classroom ni. Okey, so dalam banyak-banyak kaedah tu, kita sebenarnya tak perlu nak guna semua pun, nanti kita yang pening. Okey, so kita fokus kepada satu kaedah yang mana kita rasa selesa, senang kita nak guna dan senang kita nak deliver pada pelajar. Okey, so pilihlah mana yang sesuai dengan diri kita dan pelajar kita. Okey, dan dalam video yang dulu juga saya pernah ajar cara edit video menggunakan KineMaster. Lepas tu kita gunakan Power Mirror, kita gunakan apps Meet. Dan yang terbaru ni saya ada buat video macam mana nak menghasilkan bahan PDP menggunakan OBS. Satu lagi kaedah yang saya nak sarankan adalah kaedah streaming dengan menggunakan aplikasi StreamYard. Pertama, bagusnya platform StreamYard ni sebab dia web-based. So bila web-based, maka kita tak perlu lagi nak download ataupun nak install apa-apa aplikasi tambahan, dan ia sangat mudah untuk set up live streaming. Okay, yang kedua, kalau kita nak buat sesi kuliah, sesi tutorial, praktikal, forum, discussion, kita nak buat ID unit pun boleh buat secara StreamYard ni. Lepas tu satu lagi kelebihan, bila kita pakai StreamYard ni, bila kita mengajar waktu tu, dia terus record dan dia terus post dekat YouTube. Jadi kita tak perlu dah nak buang masa nak edit. Okay, kalau kita pakai OBS sebelum ni, kita mungkin nak edit kan, nak cut sana, nak tambah sini, nak edit. So nak edit pun dah ambil masa, lepas tu nak upload pula ke YouTube pun ambil masa lagi. So kalau kita jenis yang memang tak mau edit-edit dah, dan kita memang confident mengajar, okay, actually bila kita mengajar secara live ni, kita tak boleh nak avoid ada mistake. Kita tak boleh nak 100% perfect. Kalau ada tersasul, tersilap, it's okay. Just macam kita mengajar dalam kelas biasa, kadang-kadang kita tersilap cakap, kita tersalah point kan. Just ajar je. Okay, dan kita perbetulkan balik. Kali ni cikgu tak sabar sangat nak kongsikan langkah demi langkah bagaimana untuk menggunakan StreamYard sebagai satu kaedah mengajar yang menarik. Okay, jom kita start. Okay, untuk langkah yang pertama sekali, kita mesti buka laman web StreamYard. Senang je, Google je, type je StreamYard. Lepas tu kita ambil yang streamyard.com. Ha, inilah dia paparan StreamYard tu. So, bagi cikgu-cikgu yang kali pertama ke StreamYard ni, kenalah create account dulu. Tapi jangan risau, account dia tak complicated pun nak daftar, mudah je. Masukkan je email anda, apa-apa jenis email pun okey, itu je. Lepas dah masukkan email, kita klik button get started. Kemudian kita perlu dapatkan kita punya get login code. Dalam beberapa minit je, cikgu akan menerima login code di email yang kita daftarkan tadi. So kita ambil login code dekat email yang kita daftarkan tadi dan kita masukkan login code itu ke dalam StreamYard kita. Okey, login code tu dia akan berubah pada setiap kali kita login. Jadi setiap kali kita nak StreamYard, kita akan dapat login code yang baru. Okey, langkah seterusnya adalah kita nak set ke mana destination video live yang kita nak kongsi ni. Okey, kalau kita tengok kat situ ada banyak pilihan destination, kita boleh ke Facebook dan ada lain-lain pilihan lagi. Tapi biasanya orang akan pilih ke YouTube channel lah. So kita klik kat YouTube channel, nanti dia akan connectkan kita dengan akaun YouTube kita. Okey, bagi yang pertama kali menggunakan StreamYard ni, first time guna, so bila StreamYard dah dapat connect dengan YouTube, kita kena tunggu sehingga sekurang-kurangnya 24 jam sebelum kita boleh dapat broadcast dengan channel YouTube kita tu. Okey, langkah seterusnya adalah kita nak create kita punya broadcast. So klik dekat butang yang disediakan, kemudian pilih channel YouTube anda. Okey, dan kita boleh juga tekan tambah. Dekat tambah tu ada banyak lagi pilihan kat mana kita nak setkan kita punya destination. Okey, lepas kita dah pilih untuk kita kongsikan kita punya StreamYard ni ke channel YouTube,
So kita boleh mulalah mengisi maklumat yang berkaitan dengan broadcast yang kita nak buat tu. Okey, isikan dia punya tajuk dan description. Untuk butang privacy, kita boleh setkan kepada public. Kalau kita nak memang orang semua tengok kita punya video tu, kita set kepada public lah. Ataupun kita nak setkan kepada private. Itu pun jika kita ni memang seorang yang sangat pemalu dan memang tak nak pun ada sesiapa tengok video yang kita buat ni. Okay, mungkin first time nak test StreamYard ni, nak test sendiri-sendiri dulu kan. Okay, so boleh buat private dulu. Boleh juga kita nak setkan kepada schedule pada masa tertentu. Yang ni best sebab boleh letak siap-siap thumbnail ataupun gambar preview sebelum orang dapat tengok pada masa yang kita dah tetapkan tu. Jadi, kita setkan tarikh dan masa, lepas tu kita kongsilah kepada student-student kita. Jadi, dia dah tahu bila kita akan bersiaran. Okey, dekat ruangan ni lah yang kita kena setkan tarikh, tarikh hari yang kita nak streaming tu. Dan juga masukkan sekali dia punya masa. Lepas dah settle, setkan tarikh dan masa, so kita pun create broadcast. Okey, broadcast yang kita dah setkan masa tadi akan terpapar dekat sini lah, dekat yang kita dah schedule kan. Okey, kalau kita nak terus broadcast pada waktu itu, kita create a broadcast. Okey, lepas tu pilih kita punya YouTube channel, masukkan tajuk, lepas tu tulislah description, mungkin kita nak minta pelajar rujuk buku tutorial dan sebagainya, tulis dekat bahagian description. Lepas tu privacy kita letak public. Dan untuk schedule for later tu tak perlu sebab kita nak terus sahaja on kita punya broadcast ni. Okay, jadi just terus create broadcast. Okay, bila kita dah berjaya masuk ke broadcast kita, inilah rupa dia. So dekat sini part yang penting, kita kena test kita punya microphone, kita punya video, pastikan semuanya okay. So kita nampak kat situ mic is working. Kalau bar dia turun naik, maksudnya dia okay. Okey, untuk kualiti kamera atau mikrofon yang lebih baik, boleh pergi dekat setting dekat button cam/mic. Jika sambungan internet kita okey, maka ambillah setting paling tinggi untuk hasil gambar yang lebih flawless dan kacak. Okey, kalau kita nak ubah background belakang kita, kita klik dekat button green screen. Lepas tu kita boleh pilih virtual background. Virtual background ni ada yang dah ada yang kita boleh upload. Tekan je button tambah, lepas tu kita boleh upload apa-apa sahaja virtual background dekat dalam StreamYard ni. Okay, lepas dah setting semua, jangan lupa klik button enter broadcast studio. Tapi sebelum tu, masukkan nama kita dekat display name. Okay, kita kena klik pada gambar kita tu untuk kita masukkan muka kita pada screen. Yang ni lah fungsi menarik dalam StreamYard, iaitu share screen. Jadi cikgu-cikgu kalau nak mengajar mesti nak kena ada screen kan, sama ada nak tunjuk PowerPoint ke, PDF ke ataupun lain-lain. So masa tengah streaming tu, inilah butangnya. Mudah je, tekan butang ni dan kita akan pilih untuk aplikasi mana yang kita nak kongsikan dengan student. Okey, so pada video ini saya nak tunjuk macam mana saya kongsikan saya punya PowerPoint dekat desktop pada pelajar. First sekali kita kena pastikan kita punya PowerPoint tu dah dibuka siap-siap dah, sama ada PowerPoint daripada komputer ataupun PowerPoint daripada Google Drive. Okey, sebelum saya sharekan slide PowerPoint tadi, saya nak add guest dulu dekat dalam ni. Okey, cara untuk kita add guest adalah, okey, klik dekat invite, lepas tu nanti akan keluar link dan kita kena copy link tersebut. Lepas tu kita share dekat kita punya guest yang kita nak invite, sama ada kita letak dekat ruangan komen pada streaming ni ataupun kita boleh post dekat WhatsApp. Okey, bila semua dah selesai, kita pun nak start streaming. Jadi kita kena tekan button go live yang dekat butang kat atas tu. Lepas je kita tekan butang go live tu, maksudnya kita dah mula bersiaran dekat siaran di YouTube kita. Okay, tanda kita dah bersiaran ialah kita nampak butang merah live dan ada berapa minit dah kita sedang bersiaran. Okey, mudah je kan? Okey, bila guest kita klik pada link yang kita share tadi, dia orang akan masuk join dekat kita punya StreamYard ni. So kita kena klik dekat guest kita tu supaya dia pun terpapar pada screen juga. Okey. So kita dah ada dua orang. Okey, hai Zeri, hai. Hai, cikgu. Okey. So kita boleh letak sama ada kita seorang, kita boleh nak letak kita dua orang. Okey, kalau ada lagi boleh masuk lagi.
Kita boleh letak nama kat sini. Kalau ada lebih lagi, kita boleh letak lagi. Okay, sekarang kita nak share screen. Okay, nak share screen. Okay, so application window. Kita buka, kita boleh pilih. Okay, so yang ni kita kena buat macam ni. So, bila kita mengajar, kita tak nampak muka kita dekat screen ni. Okay, kita nampak slide kita je. Tapi sebenarnya dekat student kita, dia akan nampak muka kita dan juga akan nampak slide kita nak tunjuk tu. Okay, sebab bila kita buka slide, kita mesti buka yang slide show lah. Nampak? So, waktu kita mengajar ni, jangan sekali-sekali nak korek hidung, nak buat benda-benda tak senonoh, jangan. Sebab student kita nampak kita dekat screen, kita je tak nampak diri kita. Okay. Okay, so stop sharing. Bila dah habis tu, kita stop sharing. Okay, so kita boleh tutup kita punya slide. So kita baru nampak muka kita balik. Masa kita mengajar, kita tak tengok stream yet. Kita mengajar, kita tak tengok stream yet. Kita akan tengok slide. Okay, kita akan tengok slide. So kita mengajar lah kat sini. Kalau rasa nak korek hidung, klik yang ni supaya nampak slide sahaja. Okay, jangan klik yang ni. Yang ni akan nampak slide dengan kita. So bila kita mengajar, kita klik kat sini, tak nampak kita tapi sudah nampak. Okay, so kalau rasa nak korek hidung, ambil yang ni, slide sahaja. Okay. Okay, itu satu. Okay, yang seterusnya kita nak letak banner dekat sini. Okay, nak letak banner. Okay, create banner. Okay, enter banner. Contoh tadi tajuk dia number system. Okay, add banner. So kita klik show. So dah ada kat bawah tu. Okay, so kita boleh pilih lah nak corak yang macam mana. Okay, warna dekat sini lah. Okay, warna dekat situ. So boleh letak nama kat situ. Okay, seterusnya. Okay, kalau kita tengah live tu, tiba-tiba ada student yang komen. So kita boleh show komen tu pada screen kita. Okay, lepas kita dah habis, dah selesai, dah mengajar, kita nak stop. So kita klik saja button end broadcast dekat atas sebelah kanan tu. Okay, kalau nak bagi feedback, bolehlah tulis dekat ruangan feedback tersebut. Maka alhamdulillah, dah selesai dah perkongsian di video kali ini mengenai cara mudah cikgu-cikgu nak mengajar secara streaming dengan menggunakan StreamYard. Semoga perkongsian kali ini dapat bantu rakan-rakan guru untuk mencuba alternatif baru ni untuk menjalankan sesi PDP secara online. Terima kasih semua. Jumpa lagi. Assalamualaikum.